السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا وأسوتنا سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقائد الدعاة والمجاهدين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين عدد أنفاس المخلوق سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واخل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Yang dimuliakan seluruh sahabat kepimpinan ahli jawatan kuasa Masjid Kota Iskandar Yang dikasihi seluruh para pendengar ilmu, para muslimin dan muslimat Semoga kita semua mendapat pengampunan dan rahmat Allah Jalla wa'ala Amin Allahumma Amin kita mulai majlis kita dengan umur Quran hadiahkan al-fatihah ini kepada baginda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat para isteri para keluarga baginda radhiyallahu ta'ala dan khususnya kepada tuan dan khususnya kepada para guru kita para masyaikh kita para habaib kita dan kepada kedua orang tua kita bisiril fatihah a'udzu billahi minasyaitanir rajim alhamdulillah rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shurofal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin ya rabbal alamin alhamdulillah bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurnia taufik dan hidayah Allah dapat lagi kita duduk dalam majlis ilmu pada tengah hari yang mulia ini dan dilanjutkan lagi sehari lagi umur kita sebagai peluang untuk kita bertaubat dan meningkatkan amal soleh kita dan bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah ni kurnia nikmat bagi mereka yang berpuasa tarwiyah pada hari ini lapan Zulhijjah berpuasa tarwiyah pada hari ini Alhamdulillah dan juga semoga kita juga dikekalkan dalam amal soleh yang mana esok adalah sembilan Zulhijjah disunatkan berpuasa Arafah pada hari esok dan ketahuilah bahawa berpuasa Arafah pada hari esok yang mana hari ini kita tak puasa tarwiyah tiba-tiba esok kita nak puasa Arafah adakah makruh kerana kita berpuasa tunggal pada hari Jumaat maka jawabnya para fuqaha telah mengeluarkan mengistimbatkan hukum mengenai perkara atau masalah ini hukum berpuasa tunggal pada hari Jumaat kerana ada puasa-puasa sunat yang jatuh pada hari Jumaat maka hukum berpuasa tunggal pada hari Jumaat itu adalah sunat tidak makruh sebab dia dia ada orang hantar video kat saya tiktokers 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 ni dia pakainya serban jubah lah juga macam tok tok, tok tok guru juga dia pakai jadi dalam video tu dia kata walaupun hari Arafah tapi video ni video lama tapi kejadian tu yang sama Arafah jatuh pada hari Jumaat. Jadi dia kata makruh berpuasa tunggal hari Jumaat. Siapa nak puasa Arafah kena puasa Khamis lepas tu Jumaat. Tak payah. Ha, siapa nak puasa tarwiyah hari ini sambung puasa esok double pahala dia. Siapa yang tak puasa tarwiyah hari ini tiba-tiba nak puasa esok puasa Arafah sahaja tunggal silakan tetap sunat yang dikatakan makruh berpuasa tunggal pada hari Jumaat adalah semata-mata puasa Jumaat tidak ada kait puasa-puasa lain. Ha, itu baru makruh. Baik. Kemudian kita bermula takbir, takbir takbir raya iaitu takbir mursal atau takbir mutlak adalah pada subuh esok. Ha kan? Ha baik. Lepas so, orang Kota Iskandar ni dia tak ada masalah bab ni. Nah, maksud so, kata orang-orang mengaji, orang belajar lah ni sebab ada setengah-setengah tempat tak tahulah baru belajar ke apa. Imam tu takbir subuh 9 Zulhijjah dia suruh berhenti. Dia kata belum yeah. <laughs> raya. Ha, kalau tanya dulu ada juga selamatnya. Dia main tegur je orang. Dia tegur tu imam pula. Baik. Alhamdulillah panjang umur kita masuk dalam bulan Rajab. Semoga kita juga disampaikan ke dalam hari hari raya Adil Adha dan dilanjutkan kita sehingga ke hari-hari tasyrik dan dipanjangkan umur dalam keberkatan dan ketaatan. Baik. Pada tengah hari ini kita nak ambil satu faedah ataupun satu uh, manfaat daripada pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana hadis yang akan dibacakan ini adalah uh, sifat orang beriman kalau kita ni bukan kalau memang kita mengaku kita beriman uh, maka hendaklah sifat ini ada pada kita iaitu lah diringkaskan dalam hadis ni sifat sabar apabila susah dan syukur apabila senang. Nah, sabar dan syukur. Eh, sabar dan syukur ni kalau bicara dalam kitab Minhajul Abidin uh, fi jannati iba fi jannati Rabbil Alamin uh, bagi Imam Ghazali rahimahullah panjang dia punya perbahasan sabar dan syukur ni. Nah, itu pun dah akabah yang yang dah yang dah hujung-hujung. Nah, baik. عن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر fakana khairan lah wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah rawahu muslim daripada sayidina abi yahya shuhaib bin sinan shuhaib daripada abi yahya shuhaib bin sinan radhiyallahu an beliau berkata bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sungguh baik nasib orang beriman sungguh baik nasib orang beriman kerana dalam semua keadaan mereka mendapat kebaikan dan tidak ada habuan baik seperti ini kecuali mereka yang beriman apabila mendapat kesenangan maka dia akan bersyukur maka syukur itu baik baginya dan apabila ditimpa musibah maka dia bersabar maka sabar itu baik baginya riwayat Imam Muslim baik ini orang mukmin yang bertuah. Kenapa disebut orang mukmin yang bertuah ni orang mukmin yang sangat beruntung. Ha, kalau dia menjadi mukmin yang mengamalkan sifat ini, kalau dia jadi mukmin yang tak mengamalkan sifat ini jadi rugi juga. Ha, baik. Dan kalau orang kafir yang yang amal ni masa susah sabar masa senang aa, syukur tapi kafir tak panggil syukur lah dia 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 aa, dia, apa dia berterima kasih lah pada Tok ekong dia tu uh, kafir ada macam mana kafir dia susah dia sabar dia senang dia berterima kasih pada Tuhan dia aa, tetaplah sabar dan syukur itu yang mana sabar dia tu ada pahala Syukur dia Syukur dia tu Kalau dia syukur Atas mata-mata syukur Ada pahala Tapi kalau disyukur pektong, dia syukur Atas tak rekong tak ada pahala lah Eh orang kapi ada pahala Ada Orang kapi ada pahala Tapi tidak dicatat Di dalam buku amalan Kerana nak ada buku amalan catatan Syaratnya Islam Jadi orang kapi ni Bila buat suatu amalan Yang tak perlu pada niat Sabar perlu niat Tak perlu Syukur perlu niat? Tak perlu. Buat baik dengan orang perlu niat? Tak perlu. Tolong bantu orang perlu niat? Tak perlu. Sedekah perlu niat? Tak perlu. Nah, khidmat orang tua perlu niat? Tak perlu. Segala kebaikan yang tidak perlu kepada niat, bila orang kafir melakukannya, mendapat pahala. Dan pahala itu tergantung tidak dicatat. Tak ada buku akaun macam mana nak catat. Nak ada buku akaun mengucap dua kalimah syahadah Islamlah dia adalah buku akaun maka pahala sekaligus salafuk, dicatat dalam buku amalnya. Jadi kalau mati tak sempat mengucap hangus pahala begitu sahaja. Ah ha, itu boleh rujuk dalam kitab buku itu pula ada sebut. Okey, baik. Maka sabar ada pahala, syukur ada pahala. Setengah ulama' kata sabar mengatasi maqam syukur. Ada pun syukur. Setengah ulama' kata syukur mengatasi maqam sabar. Imam Ghazali mengatakan dengan pandangan beliau bahawa sabar dan syukur itu satu juga bisa Orang yang sabar pasti bersyukur Orang yang bersyukur pasti dia sabar nah, ha, tu perbahasan ni kalau kurang panjang tak jadi tazkirah zuhu Jadi daurah sampai ke je ha, ni. ha, Ini saya nak ambil 20 minit, minit mula ni 20 minit mula ni Tak tengok jam, nak berhenti berapa ni? Kedua Kedua lagi 10 minit Boleh lah ha. Baik. Aa, maka aa, sabar dan syukur ini juga ada disebut dalam kitab Sifat 20. Sifat 20 karangan aa, mantan mufti Betawi. Betawi ni nama dulu, Jog, Jakarta. Mantan mufti aa, Betawi ni dia mengarang sebuah kitab Sifat 20 yang mana aa, beliau yang bernama almarhum Al alim Al alama Al Fadlul Al hadith. Sayyid Uthman bin Abdullah bin Aqil bin Umar bin Yahya daripada marga bin Yahya Al Yahya rahimahullahu taala apabila berbahasa sifat iradah sifat iradah dan sifat kaunuhu taala muridan dia akan mengatakan bahawa sayugianya mereka yang mukmin dan mu'taqid. Sepatutnya orang yang beriman dan beriktiqat dengan sifat iradat Allah dan sifat kaunuhu ta'ala muridan Allah hendaklah dia perbanyakkan syukur apabila senang dan perbanyakkan sabar apabila susah. Ha, maka apa keadaan pun orang beriman dia akan dalam rahmat Allah. Dalam susah pun rahmat Allah, dalam senang pun rahmat Allah. Ha, kerana itulah iman itu itu daripada Ar-Rahim Kasih sayang Allah Kaya raya itu dari pemurah Allah ha, Maka bila orang yang ada iman Ada taqwa Itu keredaan Allah ha, Reda Allah terletak pada iman Reda Allah terletak pada taqwa Bukan pada kaya ke miskin ke Aku miskin Allah reda Itu orang kaya tu Allah tak reda Eh tak gitu Naik satu kerajaan Allah reda Turun satu kerajaan Allah tak reda Itu jahil akidah Naik turun satu kerajaan Kaya miskin Sakit sihat Itu semua dari Ar-Rahman Allah Orang kapi Sihat Kerajaan zalim Naik Allah reda Allah tak reda Habis apa dia naik kerajaan Kenapa kerajaan zalim naik Dan kenapa orang kapi sihat Atas Ar-Rahman Allah Bukan Ar-Rahim Nah, jadi yang kata orang beriman ni dia ada kasih sayang Allah, redha Allah terletak pada iman, redha Allah terletak pada takwa. Dengan iman dan takwa ni akan mengajar dia sifat sabar apabila susah. Ha, maka bila dia bersabar apabila susah dalam rahmat Allah. Ha, dia nak kenal iman di situ. Dan syukur apabila senang. Dan syukur ni juga Rasanya saya dah sebut kat sini ke masjid lain Syukur itu boleh terbahagi pada tiga Yang pertamanya lisan Dengan mengucap Alhamdulillah ha, Kemudian mengucap Alhamdulillah tu pula Boleh terpecah kepada bersyukur kepada sesama makhluk Dengan mengucapkan terima kasih Hari ini ucap terima kasih pun Berat noh. tu Nah, minta maaf susah Terima kasih susah uh, Miskin adab uh, Walau tak wajib Miskin adab Jadi nak, apa, uh, di dalam satu pesanan bahawa orang yang tidak reti berterima kasih sesama makhluk maka dia orang yang tidak bersyukur kepada Allah Kenapa? Kerana berterima kasih dengan makhluk ni adab bermasyarakat, adab bermuamalah. Dan berterima kasih kita kepada makhluk tu adalah tanda syukur pada Allah. Kerana apa? Kerana makhluk yang menolong kita, kita berterima kasih kepada dia tu, makhluk yang menolong kita membantu kita mencapai hajat keperluan kita, itu isnad majazi. Bayangan dari bantuan Allah maka bila syukur pada Allah, terima kasih pada manusia. Nah, aa, situ kan adab kita sesama makhluk. Ha, baik, maka syukur yang kedua dengan tubuh iaitu aa, dengan tubuh kita kita bersyukur atas segala nikmat Allah, kita mendirikan sembahyang fardu, sembahyang sunat apatah lagi aa, sembahyang fardu itu syukur dengan tubuh. Nah, syukur dengan tubuh. Dan yang ketiga syukur dengan hati. Syukur dengan hati ni mengenang... ...segala nikmat dari Allah belaka... ...dari Allah juga... ...tapi Allah cipta asbab... ...datangnya nikmat melalui asbab... ...makhluk-makhluk Allah... ...haa...situ... Ha, ...maka sabar dan syukur ni jadikan... ...jadikan apa... Ha, ...jadikan... Uh, ...amalan kita... ...seasas-asas ni lah... ...sabar dan syukur ni... ha. Kalau dapat nikmat syukur Itu mudah ha, Ada orang dapat nikmat sabar Ada Tak ada dapat nikmat ni eh, Sabar je lah dapat nikmat ni Eh pelik orang ni Tak Tapi macam mana yang Imam Ghazali kata Bila dia dapat nikmat Dia syukur Orang syukur pasti sabar Gini Dia dapat satu nikmat Kemudian dia bersyukur bila dia bersyukur dia guna nikmat tu atas perkara yang Allah redha okey dah mana sabarnya dia menahan dia bersabar dia menahan daripada apa dia menahan nafsu dia dia sabar daripada menggunakan nikmat pada perkara maksiat tapi sabar tu tak berasa Aa, sebab seperti Muhammad Ali kata orang yang syukur pasti sabar dia dapat nikmat harta dia syukur dengan nikmat harta harta dia tu diinfak begitu gini ah dia syukurlah di sebalik syukur tu ada sabar mana dia bersabar menahan diri dia daripada guna nikmat dia daripada perkara yang Allah murka daripada perkara maksiat eh kalau orang mewah harta ni dia nak melanggan pelacur VIP boleh nak berjudi, taruh besar-besar boleh. Dia nak, oh macam-macam boleh. Tapi kenapa dia tak buat? Ha, di, di sebalik syukur dia yang besar tu, ada suatu sifat sabar. Sabar daripada menggunakan iman Allah kepada yang Allah murka. Kepada yang Allah murka, kepada yang Allah tak reba. Bayangkan orang yang banyak harta, gunakan harta pada perkara yang Allah murka, yang Allah aa, benci gunakan harta nikmat Allah kepada yang aa, kepada perkara maksiat namanya kufur nikmat aa, maka dalam pada dia bersyukur atas nikmat dia sabar atas kufur nikmat hati Imam Qadli kata, kata sabar dan syukur itu satu aa, dan orang yang sabar pasti syukur aa, dia bersabar dengan menahan sakit dia sifat sabar itu merupakan satu kesyukuran kepada Allah itu jalanan Imam Ghazali Sabar dan syukur itu satu Ada pun pendapat ulama-ulama lain dipisahkan Ada yang mengatakan sabar itu lebih awlak daripada syukur Setengah pandangan mengatakan syukur itu lebih awlak daripada sabar Nah, walhasil ambil pandangan Imam Ghazali dua-dua kita dapat Dua-dua nah, kita dapat Nah, Kita gunakan tubuh kita Kita syukur, kita mendirikan semayang fardu syukur pada tubuh kita dan di sebalik syukur tu kita menahan tubuh kita daripada bermaksiat kepada Allah ha, baik ha, itu sedikit sebanyak ha, itu tak baca keterangan ulama' lagi kalau baca keterangan ulama' lagi ha, jadi panjanglah pula ha, tak apalah kita ambil manfaat sedikit sebanyak tazkirah pada hari ini ha, maka mudah-mudahan Allah memberi kita taufik menggunakan kita hidayah agar dapat kita bersabar atas kesusahan dan bersyukur atas segala kesenangan nikmat Allah. Tapi ini makam awam. Kalau makam dah tinggi, makam awliya, uh, syukur apabila senang, syukur apabila susah. Ha, ha, susah pun dia syukur. Nah, nah, jadi ulama yang memisahkan antara sabar dan syukur, jadi bila maqam aulia, bila bila makam awliya Dia bersyukur atas nikmat Dan dia bersyukur juga atas musibah Eh macam mana syukur atas musibah Belakang musibah penyakit Syukur dapat penyakit itu. Ha, dia tak kata gitu Tapi dia kata apa Kalau tak dengan sakit ni agaknya aku tak ingat Allah Dengan sakit ginilah Allah hajar aku dengan sakit ginilah aku kenang dulu Allah pernah bagi nikmat sihat Ha ni kafarah dosa aku. Ha lah orang syukur atas susah. Nah, oh, kalau tak sekala tak syukur atas susah, hmm, ngomen je lah mulut. Dah puasa dah bini sakit juga. Dah sedekah dah gitu. Imam-imam masjid kata sedekah lah. Nak nyuruh penuh tabung masjid dia. Kita pun sedekah lah. Dah tak baik juga penyakit. Oh, komen belakang. Haa, merungut. Haa, tu. Ha, moga Allah jauhkan sifat itu daripada diri kita. Wala'ayyadzubillah. Cukup sekadar itu. Jadi saya mohon ampun dan maaf. Di atas kekasaran bahasa, ketelanjuran kata, keburukan adab, kerendahan akhlak. Jika ada salah di dalam penyampaian, saya mohon ampun dan maaf. Kita tangguh majlis kita dengan kafaratul majlis dan suratul asur. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an ilaha anta astaghfirullah wa atububilin. فاغفر لي وتب علي انك انت التواب الغفور لا يغفر الذنوب الا انت بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواشى بالحق وتواشى الصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما صحيحا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته